Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Nubia bakal melancarkan Nubia Red Magic 3S untuk pasaran tempatan. Ia membawakan spesifikasi skrin 6.65 inci AMOLED, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM dan storan 256GB. Untuk rakaman gambar, ia menggunakan kamera utama 48MP dan kamera hadapan 16MP. Peranti ini dijangka akan ditawarkan pada harga RM2,299 untuk model 8GB RAM dan RM2,899 untuk 12GB RAM. Apple bakal menawarkan Apple Watch Series 5 secara rasmi bermula 1 November 2019. Di Malaysia, jam tangan pintar ini hadir dalam dua variasi iaitu versi biasa dan versi selular pada harga bermula RM1,749. Selain itu, Huawei dilihat mengacah pengenalan telefon pintar di bawah siri Nova iaitu Huawei Nova 5Z. Ia bakal menyertakan skrin berlubang di bahagian hadapan, dijana chip Kirin 810 dan kamera belakang 48MP. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai tarif pelancaran peranti. Seterusnya, Titanium M6 5G bakal dikuasakan oleh chip Snapdragon 865. Dari segi spesifikasi, ia akan dilengkapi skrin 6.01 inci AMOLED, memori sebesar 12GB RAM dan storan sebesar 1TB. Ia bakal menggunakan kamera sebesar 64GB tetapi mampu mengambil gambar beresolusi 100MP menggunakan perisian. Namun, tarif penawaran peranti masih belum diketahui. Akhir sekali, Instagram dilihat sedang mencuba fungsi menyarankan kepada pengguna akaun yang boleh berhenti diikuti. Walau bagaimanapun, tiada butiran lanjut mengenai tarikh untuk pengaktifan fungsi berkenaan. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amas 24.